الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا الرسول العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين رحمكم الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita sentiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keyakinan dan keikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman dan bertakwa, serta selamat di dunia dan selamat di akhirat. Muslimin yang dirahmati Allah, agama Islam sangat mementingkan soal kebersihan dan kesehatan. Karena itu, kita hendaklah sentiasa menjaga kebersihan dan mewujudkan suasana yang selesa walau di mana kita berada. Dengan kebersihan juga, kita akan terselamat daripada sebarang penyakit dan hidup dalam kebahagiaan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 222. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم. تفسيره. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertaubat dan mengasihi orang-orang yang sentiasa mensucikan diri. Ketahuilah bahwa menjaga kebersihan adalah salah satu cabang daripada iman. Sebagaimana dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Malik bin Al-Ash'ari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru satrul iman. Rawahu Imam Muslim. Maksudnya, daripada Abu Malik Al-Ash'ari berkata, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebersihan itu sebahagian daripada iman. Muslimin yang dirahmati Allah, sebagaimana yang kita maklum, dunia ini digemparkan lagi dengan satu penyakit yang bercantik, yaitu penyakit jangkitan nyamuk, virus Zika. Virus Zika terjadi akibat daripada gigitan nyamuk Aedes. Perlu kita tahu bahwa antara simptom orang yang dijangkiti virus Zika adalah demam panas yang berpanjangan, merah mata, pening kepala, sakit sendi, dan ruam kulit. Jika jangkitan virus Zika ini terkena pada ibu-ibu yang mengandung, ia boleh menyebabkan kecacatan kelahiran yang serius, yaitu saiz kepala yang kecil daripada biasa dan lain-lain kecacatan otak yang teruk. Oleh itu, sebagai rakyat dan penduduk di negara ini, kita seharusnya mengambil langkah pencegahan daripada pembiakan nyamuk tersebut, yaitu seperti memusnahkan tempat pembiakan nyamuk dan sering memeriksa kawasan persekitaran rumah atau bangunan adalah bebas daripada pembiakan nyamuk. Membersihkan longkang-longkang yang tersumbat supaya air tidak bertabung. Tutup rapat atau kosongkan semua tempat penyimpanan air yang tidak digunakan lagi seperti baldi, tong, dan sebagainya. Gunakanlah racun penghalau nyamuk yang dibolehkan dan patuhi arahan penggunaannya. Selain daripada kita melakukan langkah-langkah pencegahan tersebut, janganlah kita lupa untuk memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala melalui doa dan zikir. Karena dengan zikrullah
kita akan mendapat ketenteraman dan ketenangan jiwa serta hidup makmur dan bahagia. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma annahu ma shahidan ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala wa ana ashhadu alaihima ما قعد قوم يذكرون الله تعالى إلا حفت بهم الملائكة وتنزلت عليهم السكينة وتغشتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده رواه الإمام أحمد. Maksudnya dari Abu Sa'id dan Abu Hurairah radhiyallahu anhum, sesungguhnya keduanya telah menyaksikan bahwa sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, dan aku bersaksi kepada mereka berdua, tidak ada satu kaum yang duduk dengan berzikir berzikrullah kecuali dikelilingi malaikat ke atas mereka, diturunkan kepada mereka ketenangan, dan diliputi bagi mereka akan rahmat, dan mereka akan disebut-sebut oleh Allah di antara para malaikat. Muslimin yang dirahmati Allah, sebagai rakyat yang prihatin dan sayang kepada negara, kita perlu sama-sama berganding bahu dan menyokong usaha pengawalan ini secara berterusan. Ketahuilah, rakyat yang berpenyakit secara fisikalnya akan lemah, kesehatan mental juga turut terjejas, dan kualiti kehidupan sesuatu bangsa juga akan terancam. Wabak ini boleh dikawal sebaik mungkin jika langkah pencegahan ini mendapat kerjasama semua pihak. Selain itu, selaku umat Islam, sama-samalah kita mempertingkatkan usaha dengan berdoa dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan usaha, doa dan amalan zikir yang telah kita lakukan, negara kita akan terselamat dan terhindar daripada segala penyakit dan bala bencana, serta aman damai dan sentiasa dalam perlindungan serta rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. صدق الله العظيم. Akhirnya, dan kami turunkan daripada Al-Quran untuk penawar bagi penyakit rohani dan jasmani, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan Al-Quran itu tidaklah menambah kepada orang-orang zalim, jadi orang-orang yang tidak beriman, selain kerugian. بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه ويا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين. الحمد لله كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. عباد الله، اتقوا الله بما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وتدر. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أكرم العون برحمتك ووفق للعدل والمعرفة لمن أنعمت عليهم من بلاد الخلافة الإسلامية واغتفروا لصلاح أمور المسلمين في الدنيا والآخرة. ربك الواسع بالله وذرية مهرجات تصلح منا ستنحج يسلم في عملك الدين والدولة إني المرحوم ستنحج مع عيسى الدين سعدك الدين سلطانك الكفة والنزرة دونك والسلام. قال الله أمره وخلق ملكه. اللهم أهدِ الشرع الشريف له ولسرائه ولجاه حكومته سبيلا ومنهاجا وارزقهم التوفيق لكل خير واجعلهم سراجا ومنهاجا. اللهم فرج هموم المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رحيا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين واحفظ أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين وإلى الصراط المستقيم. ربنا عليك توكلنا وعنك حسبنا ونعم الوكيل. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر.